No, buang. Kita perlu pergi sana. Kita ada macam biasa tengah. Minuman tak ada. I got supplies. Skop 2 ni kita letak atas. Minum dulu bagi backup nyawa. Sekejap. Kita cek rumah ni ya. Cek barang ni. Let's go. Sepatu hujan ni. Thank you Haikal bin Ahmad. Thank you like.
Ada masa untuk kita pergi sana. Bagi minum dulu, bagi bekal nyamuk. Tak payah naik kereta. Tak ada minuman ni. Kita letak skor 2 bawah. Let's go! Sementara tu, sekejap eh. Siapa?
Ni kita lah sejam macam tu lah. Cepatnya sungguh. Dengan macam ada sniper. Mark the location. Mana kotak? Tambah peluru lagi. Cukup tiga ni, cukup dulu kita buang. Tak jemput lah. Terpaksa tenggelam timba, tenggelam timba, tak nak enemy nampak.
Bukitnya boleh naik ke tak? Watch out! Okay. Này chú gầm wait em đi sniper rồi. Chân này là này đấy. Xin mời chú âm. Susah nak naik. Do it. Sebab tak boleh benda ni. Susah betul nak naik ni. Mana nak naik? Cari susah.
Yang boleh Syamba boleh. Cepatlah ni. Susah betul nak naik ni. Susah betul nak naik. Lagi minum ni tu. Kita letak atas. Minum lagi. Lagi dekat nyawa lagi. Zoom penggerak laju. Sakit pula organ dia. Kalau kita punya sniper ni silent dah lama lah. Ya, rasa macam ni ke team ni. Team squad. Sambah boleh kot.
jangan di tempat kita ni. Belum banyak tadi. Sniper, sniper, they are coming. Okay, okay, okay. On your left. Hey. Depan. Depan. I told you. Okay.